Seperti yang telah pun diumumkan di dalam PC yang lepas, bahawa KDN telah, Kementerian Dalam Negeri telah mewartakan 11 penjara khas untuk kita tempatkan pesalah-pesalah PKP setelah dihukum penjara oleh mahkamah. Setakat ini, penjara khas telah pun mula beroperasi. Sehingga kini 58 individu yang dijatuhkan hukuman penjara oleh mahkamah atas kesalahan engkar PKP telah pun mula dihantar ke penjara sementara tersebut.